Assalamualaikum, aku Hakim. So korang berada kat YouTube channel Hakim Hakim. Okay, so basically aku bersama dua jaga jaga impian lah, okay, jaga handsome ni kan. Okay, so basically aku buat apa sini? Saya Syarif daripada team message. Saya Faris daripada team message juga. So korang tengok tadi motor aku berasap kan, bukan aku seru syaitan apa benda kan. Basically aku basuh motor. Okay, so kali ni aku basuh kan. Kalau orang lain basically dia orang selalu basuh motor biasa lah guna air kan. So kali ni aku basuh yang rare sikit. Okay, tapi aku serahkan dengan dia orang untuk tengok soalan aku. Apa yang rare dia tak akan basuh kali ni? Okay, apa custom wash? Okay, steam wash ni maksudnya satu basuhan yang kita guna air, masih guna air. Cuma beza dia, air dia tu kita guna dalam bentuk steam. Maksudnya wap panas lah. Okay, kelebihan wap panas ni dia akan pecahkan molekul-molekul kotoran ni. Dan molekul tu senang tertanggal lah. Jadi dia punya pros berbanding dengan air ni, kurang penggunaan kimia, kurang penggunaan sabun and senang nak cuci celah-celah yang air tak boleh sampai tu lah. Okay, so tadi cakap guna steam wash kan? Betul. Okay, so apa beza tekanan steam wash dengan tekanan air yang macam tembak yang laju? Water jet lah maksudnya. Yes, beza dengan water jet. Tak tahu ni nama dia, tapi water jet. Okay, jadi beza dia dengan water jet ni, air ni air yang panas. And wap dengan air ni agak berbeza. Wap boleh sampai ke celah-celah yang air tak boleh sampai. Sebab wap ni molekul dia lagi halus daripada air. Ada cerita sains lah sikit. Tapi saya semua lawak tadi. Okay, so korang yang tak faham sains, korang tak faham apa kan? Okay. So basically korang tahu ada orang ni daripada MH pula. Tu kau terbang. MH. Okay, so basically dia orang ada beberapa package lah. Okay, so korang boleh tahu tak apa package korang dan apa benda yang korang buat dalam based on package yang korang bagi? Okay, tapi saya nak inform sikit pasal perbezaan atau pro pasal steam wash. Okay, steam wash ni kelebihan dia, kita bagi tahu terus orang senang faham lah. Okay, pertama steam wash ni dia kurangkan penggunaan chemical seperti Faris kata. Okay. Kedua, dia lebih kepada, okay, kalau guna air, part-part sensitif macam sensor, lepas tu wiring apa semua, kalau motor konti lah katakan kan, dia akan naik check light dekat interior. Engine check light, ECU, whatever semua. So bila guna steam ni, dia punya risiko untuk keluar benda tu agak kurang. Boleh kata 99% takkan keluar lah check light, ikut pengalaman kita lah. Okay, lepas tu untuk kaki modi pula, diorang carburetor atau total body mesti pakai drum pad. Kotak angin tak pakai, filter tak pakai. So bila pakai drum pad, diorang risau kalau tekanan water pressure tu direct masuk dalam intake korang. So bila steam ni dia basuh luaran tu. Kita hala kat mana? Kat situ je. Kita takkan hala ke dalam satu body ke carburetor. So untuk engine punya kesihatan pun agak bagus lah. Lepas yang ketiga, dia melindungi cat. Sebab suhu yang dihasilkan oleh steam tu tak berapa tinggi. Dan dia jaga bongkaan cat tu lah. So chemical untuk body semua kita takkan guna. Kita guna kat tempat yang betul-betul kesat sahaja. Okay, so boleh teruskan dengan persoalan. Okay. So basically tadi apa yang soalan tapi kita tak jawab, kita jawab soalan lain. Okay, basically kita ada beberapa package yang korang tahu kan. Okay. So aku nak tahu apa benda yang korang buat dan berapa harga package. Okay, kita ada 3 package. Okay. First package kita panggil rapid lah. Rapid ni kira macam korang tahu cepat. Okay, sebenarnya tak adalah cepat sangat. Cuma dia basic lah. Rapid tu kita steam wash full body dengan rantai. Dan juga kita bagi cendol. Okay, package kedua yang package pertama 13. Package kedua 25, kita bagi sama, cuci body, rantai dan kita buka kawas poket depan. Kita bersihkan geladak dalam area kawasan poket depan. Lepas tu kita akan guna Repsol punya cendol untuk rantai. Dan seterusnya kita touch up black part dekat body tu. Maksudnya macam part-part hitam ni dekat belakang mata, tapi kita nak touch up balik lah hitam. Ini semua. So motor tu akan kembali macam baru boleh. Okay, package ketiga sama, dapat semua macam tadi plus dengan water wax. Kira kita buat full body lah. Itu tambah 10 je, kita buat full body. So kalau hujan tu keadaan tu menerima apa, keadaan tu timbul watermark kat body tu kurang lah. Sebab air akan terus mengalir, dia akan melekat ke dalam body. Dia macam bone air.
So tadi ada 3 package kan. Okay, so berapa average, kalau contoh lah saya datang kan, okay. So berapa average masa customer kena tunggu untuk siapkan? Okay, okay. Itu sebenarnya bergantung kepada motosikal customer tu punya keadaan. Okay. Paling cepat setakat ni siap dekat tepi basuh sana dengan detailing 45 minit lah dia keluar. 45 minit paling cepat? Paling cepat. Average 1 jam hingga 1 jam cukup. Sebab cuci motor ni dia lagi detail daripada cuci kereta. Sebab ada rantai, ada komponen-komponen kecil. Macam engine-engine pun kita akan cuci. Paling lama sejam 40 minit pun pernah sampai lah. Itu sebab customer tu tak pernah basuh motor lah. Okay. So kalau korang tak pernah basuh motor tu, so korang kena korban masa korang sikit lah. So then, tapi hasil dia memuaskan kan? Dekat sini ada wifi, tempat menunggu semua tu. Okay, tak ada masalah, korang tak kisah. Korang boleh bawa laptop, korang boleh minta wifi, korang boleh layan pun. Tapi mamak pun ada. Mamak pun ada belakang. So, semua komplit, tak ada masalah. Okay, so kadang-kadang ada customer yang tanya kan, diorang basuh guna water jet, diorang basuh guna steam kan? Contoh lah, ada kemungkinan ke kalau contoh macam dalam mentol tu tiba-tiba dia akan berkapu sebelum dekat mana? Dekat bahagian dalam mentol tu sebab orang buat kerja kan? Okay. Water jet pula guna steam. Steam wash lah. Steam ni dia sebenarnya dia panas kalau bawa dekat. Kita sekarang kalau body kita akan jaga 15 hingga 20 cm ni jarak. So awak kita akan masuk ke dalam lampu ke dalam tak akan masuk. Kalau macam bahagian rantai tu memang kita buat dekat. Sebab benda tu tak ada apa-apa efek lah. InsyaAllah dalam lampu, kalau biasa lampu original tak pernah ada uang. Dia ada cara dia kita akan lalu. Lalu, bukan bergelam lama sebab dia aku yang panas sikit. Korang boleh kawal ke suhu? Boleh kan? Dia boleh kawal lah pressure untuk steam dan kawal air. Air. Okay, faham. Okay, so dekat mana lokasi kedai korang? Dekat Danau Gota, seberang Uptown Danau Gota. Uptown depan tu. Okay, Uptown depan sana. Tapi Uptown pun bakal pindah. Betul sebelah balai polis Danau Gota. Okay, so kalau apa-apa kalau korang berminat nak basuh foto, korang boleh search Uptown Danau Gota depan dia. MSH Auto 4. MSH Auto 4. Okay, nanti aku akan masukkan link. Google lagi, always search. Okay, nanti aku akan masukkan link kat bawah. Nanti korang boleh search benda tu. Ataupun aku akan bagi contact person tu, korang contact, korang boleh WhatsApp dia. Dia seorang yang peramah, yang akan layan WhatsApp korang. So korang jangan resah kat belakang tu. Nanti dia ada masuk kat bawah. Jadi contact bawah ni Cik, keluar. Apa-apa contact lah ke nombor tu di bawah ni. InsyaAllah. So itu saja daripada aku. Sebab aku tak nak buat korang video berpanjang, nanti korang tak nak tengok yang confirm. Okay, so itu saja daripada aku. Aku Hakim Syarif Paris. Okay, so terima kasih kepada korang. Itu sahaja daripada aku. Okay, itu sahaja daripada aku. Assalamualaikum. Salam. Okay, terima kasih.